Infected crossroad. Wow. Oh my. Oh no. What's wrong? Wow. Wow. Oh. Wee. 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 Dia aku tinggi buruk tak bang. 900. Vessel. Quieres acabar. Oh, double jump. Video. Infected. Oh. Oh. Broken vessel. Hello. Ini macam kalau ada clock dia punya. Oh, tu dia ada clock apa? Sama tau. Broken vessel. Double jump. Tak buka. Dang. Double jump. Double jump. Double jump, double jump, double jump. Sahaja lagi kita double jump ni. Double jump. Come on. Monarch win. Tokuni me gaming. Hello. Tak ada lagi. Akhirnya double jump. Double jump. Monarch win. Monarch. Monarch win. What is this girl? Pancho. Oh, tu banyak input dia. Mana asyik dia pensan. Ya, pensan tu. It must go. It should be repair. Yahoo!
ada beberapa tempat.